lagi di sawah tuh nggak ngano-ngano, kita semua ngano uang. Kita mau madah dengan uang apa dapat uang kita? Ya siapa? Hah? Dapat kita tadi saya? Ya. Semangat semangat, wanita ini. Jauh nak nyokong kita orang semua, wanita dan lelaki kacak-kacak belakang. Yang kita nak beri tumpuan adalah kepada pengundi di dalam buku kita. Puan-puan semua JR kan, Jaminan Rakyat. Hari mengundi, turun cari yang putih dahulu dan kelabu. Forget about yang mana yang kita dah tahu. Wah, macam mana pun tidak akan beli undi kepada kita, ya. So ingat, pagi tu cari yang dalam buku kita yang putih, lepas tu cari yang kelabu. Bukan hanya hari tu, daripada sekarang ini. Semua jentera wanita dah tahu dah siapa dia yang kita nak jaga. Jaga daripada hari ini, daripada hari pagi tu tahu apa nak buat. Sebelum tu mesti cek tengok IC mereka. Sebab kalau tidak ada IC card, tidak boleh undi. Kemungkinan akan ada beberapa usaha, ya, untuk apa nak menentukan mungkin pengundi kalau turun tambah mereka yang berumur, yang berumur. Bila hari ke last cari IC tak ada. Ya, IC tak ada, tak boleh undi. Jadi saya nak minta daripada sekarang cek tengok yang mana pengundi yang kita jaga IC-nya ada, dan maklum kepada mereka terutama yang berumur, IC itu jangan serahkan kepada sesiapa.